Eddie lah, brother. Bukan nak cakap. Sekali. Say something. Aduh. Pegawai house tak datang malam ni. Brother, thank you so much, brother. Where you from, brother? Sudan, from Sudan. Masyaallah, from Sudan. Thank you very much, from Sudan. Yeah. Ada nak apa? Nak dandu ke nak rock? Dandu. Kita tukar tema sikit lah. Malam ni, malam rock balik. Brother, semua bukan rockers ni. Brother Zam, siap Zam?